Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Cikgu Siti Zuriati dalam kelas Sains Tingkatan 1 pada hari ini. Topik yang akan kita bincangkan pada hari ini ialah tema 2, Kesinambungan dan Penyelenggaraan Hidup, bab 2, Sel sebagai Unit Asas Kehidupan. Okay, objektif pembelajaran kita pada hari ini yang pertama, menerangkan benda hidup dibina daripada sel yang menjalankan fungsi hidup dan mengalami pembahagian sel. Yang kedua, berkomunikasi mengenai fungsi setiap struktur dalam sel dan membandingkan dan membezakan sel haiwan dengan sel tumbuhan. Okay, kriteria kejayaan kita pada hari ini, yang pertama, kamu boleh menerangkan secara lisan fungsi sel dan pembahagian sel. Yang kedua, melukis, melabel fungsi setiap struktur dalam sel haiwan dan sel tumbuhan. Yang ketiga, menulis sekurang-kurangnya 4 perbandingan dan perbezaan sel haiwan dan sel tumbuhan. Cuba lihat rumah di belakang cikgu ini. Rumah ini diperbuat daripada batu bata. Setiap batu bata ialah unit asas pembinaan rumah itu. Begitu juga benda hidup. Benda hidup terdiri daripada unit asas yang dikenali sebagai sel. Sel menjalankan semua fungsi hidup seperti pertumbuhan, respirasi, pembiakan dan perkumuhan. Sel dianalogikan sebagai sebuah kilang mikroskopik yang berlaku beribu-ribu tindak balas kimia di dalamnya. Selain itu, sel menjalani proses pembahagian sel untuk membentuk sel-sel baru dan menggantikan sel-sel yang rosak. Satu sel tunggal akan menjadi dua sel berasingan dan seterusnya. Okay, apabila dilihat di bawah mikroskopik, sel tumbuhan dilihat seperti yang ditunjukkan. Gambar sel haiwan ini pula diambil daripada sampel sel pipi manusia di bawah mikroskop. Seterusnya, kita akan lihat fungsi struktur sel tumbuhan. Dinding sel memberikan sokongan, perlindungan dan bentuk yang tetap kepada sel. Membran sel berfungsi mengawal pergerakan bahan ke dalam dan keluar sel. Sitoplasma pula bertindak sebagai medium tindak balas kimia yang berlaku. Mitokondria berfungsi menghasilkan tenaga untuk tindak balas. Bokyu pula memberikan sokongan kepada sel apabila dipenuhi subsel. Manakala kloroplas menyerap tenaga cahaya untuk proses fotosintesis. Nukleus berperanan mengawal keseluruhan aktiviti sel. Nukleus mengandungi kromosom yang terdiri daripada DNA yang membawa maklumat genetik. Sekarang kita tengok fungsi struktur sel haiwan. Sel haiwan mempunyai membran sel yang mengawal pergerakan bahan ke dalam dan keluar sel. Sel haiwan juga mempunyai sitoplasma yang berfungsi sebagai medium tindak balas kimia berlaku. Selain itu, sel haiwan juga mempunyai mitokondria untuk menghasilkan tenaga. Okay, nukleus mengawal keseluruhan aktiviti sel. Nukleus juga mengandungi kromosom yang terdiri daripada DNA yang membawa maklumat genetik. Mari kita lihat perbandingan antara sel haiwan dengan sel tumbuhan. Persamaan bagi sel haiwan dan sel tumbuhan, kedua-duanya mempunyai nukleus, membran sel, sitoplasma dan juga mitokondria. Manakala perbezaannya pula, bagi sel tumbuhan mempunyai dinding sel, manakala sel haiwan tiada dinding sel. Sel tumbuhan juga mempunyai kloroplas, manakala sel haiwan tiada kloroplas. Selain itu, sel tumbuhan mempunyai vakuol, manakala sel haiwan tidak mempunyai vakuol.
Jom uji diri dalam slot kuis. Okay, soalan pertama, labelkan struktur sel tumbuhan berikut. Okey, kita simak bersama-sama. P ialah dinding sel, Q ialah nukleus, R ialah vakuol, S ialah membran sel, T ialah mitokondria, U ialah kloroplas, B ialah sitoplasma. Okey, tahniah kepada murid yang dapat menjawab soalan dengan betul. Soalan yang kedua, nyatakan fungsi struktur sel berikut. Okey, jawapannya ialah B mengawal pergerakan bahan ke dalam dan keluar sel. Q mengawal semua aktiviti sel dan menyimpan maklumat genetik. R medium tindakan kimia berlaku. S memberi sokongan kepada sel apabila dipenuhi subsel. T menghasilkan tenaga. U memberi bentuk kepada sel. Dan yang terakhir V ialah menyerap tenaga cahaya. Okey, tahniah kepada murid yang dapat menjawab soalan dengan betul. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi dalam kelas yang akan datang. Selamat mengulang kaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam keluarga Malaysia. Bye!